Kalau hari tu kita cuba Mercurial Superfly 5-pack, kali ni kita cuba Mercurial Vapor 12 Elite baru daripada Nike. Di tangan saya sekarang ini ialah Nike Mercurial Vapor 12 Elite versi terbaru daripada Nike. Dengan tagline-nya Fast by Nature, kasut ini telah dipakai oleh ramai bintang-bintang dunia seperti Eden Hazard, Alexis Sanchez dan juga Neymar. Sekarang saya berada di Ardennes Arena Setia Alam untuk mencuba sendiri bagaimana feel dan rasa kasut terbaru daripada Nike ini. Jom kita tengok apa yang menarik mengenai kasut ini.